Halo, salam sejahtera. Nama saya Lena Madari. Nomor matrik saya adalah BE18110365. Oke, hari ini saya akan berkongsi mengenai tokoh politik di Sabah, yaitu Tun Fuad Stephen. Sabah dikenali dunia untuk kepelbagaian kaumnya. Walau bagaimanapun, kepelbagaian ini telah menyebabkan beberapa insiden perebutan kuasa oleh pemimpinnya. Perang ketuanan kaum ini telah bertambah serius apabila Sabah menjadi sebahagian daripada Malaysia. Pada hari yang bersejarah itu, Tun Fuad Stephens, ketua kaum Kadazan, telah memimpin Borneo Utara ke dalam sebuah negara dan telah mengangkat sumpah sebagai Ketua Menteri Sabah yang pertama. It was definitely my husband's greatest moments in politics. To be able to serve the people was always what drove him to take the challenge. Cabarannya ialah untuk menyatukan rakyat Sabah. Ia memerlukan seorang pemimpin yang berdiplomasi. Tun Fuad Stephens merupakan pemimpin yang sebegitu. Beliaulah Sabahan yang sebenarnya. Kita berkenalan dulu dengan Tun Fuad Stephen ini. Siapakah beliau dan apakah sumbangan-sumbangan yang pernah diberikan oleh beliau terhadap pembangunan politik dan ekonomi di Sabah? Oke, nama beliau adalah Tun Haji Muhammad Fuad Stephen atau nama asal beliau adalah Donald Aloysius Marmaduke Stephen. Beliau ini dilahirkan pada 14 September 1920 di Kudat dan meninggal pada 6 Jun 1976 pada umur beliau yaitu 55 tahun di Kota Kinabalu, Sabah. Tun Haji Muhammad Fuad Stephen ini merupakan berdarah kacukan Kadazan British di sebelah bapa dan Jepun British di sebelah ibu. Beliau mendapat pendidikan awal di sekolah lelaki St. Mary's Handakan. Beliau merupakan seorang yang aktif dan cepat mesra dengan rakan sejak zaman persekolahan. Tun merupakan penulis yang memperjuangkan masyarakat setempatnya dan tidak pernah jemu membantu orang kampung. Beliau melihat seluruh masyarakat pribumi Sabah memerlukan pembelaan sewajarnya. Melalui tulisan dalam North Borneo, beliau telah membongkar kepincangan pentadbiran British di Sabah dan dasar-dasar yang dianggap menindas masyarakat pribumi. Tun Fuad Stephen ini merupakan Ketua Menteri Sabah yang pertama pada tahun 1963 sehingga 1964 di mana beliau ini memainkan peranan yang penting dalam kemasukan Sabah ke dalam Malaysia. Seterusnya, beliau pernah menjadi Yang di-Pertua Negeri Sabah yang ketiga pada tahun 1973 sehingga 1975. Pada tahun 1976, beliau telah menjadi Ketua Menteri Sabah yang kelima di mana pada tahun tersebut telah berlaku satu tragedi yang merenggut nyawa beliau. Donald Aloysius Marmaduke Stephens kemudian menukar namanya selepas memeluk agama Islam. Tun Fuad juga adalah tulang belakang dan penggerak kepada penyatuan Sabah di dalam Malaysia. Pada tahun 1963, beliau telah terpilih sebagai Ketua Menteri sehingga tahun 1964. Kemudian terpilih sekali lagi pada tahun 1976 sebagai Ketua Menteri sehingga berlakunya tragedi Double Six. Merupakan antara sumbangan-sumbangan yang pernah diberikan oleh Tun Fuad Stephen. Yang pertama adalah pertubuhan kebangsaan Kadazan Bersatu atau dikenali sebagai ANKOH.
Pertubuhan Kebangsaan Kadazan Bersatu adalah parti politik yang pertama ditubuhkan di Sabah. Ia dibentuk pada bulan Ogos 1961 dan pada umumnya parti itu merupakan parti orang Kadazan yang merupakan kaum terbesar di Sabah. Orang yang bertanggung jawab dalam penubuhan ANKO ialah Donald Stephen atau dikenali sebagai Tun Fuad Stephen. Beliau telah menjadi presiden pertama parti tersebut dan pada masa yang sama, Tun Fuad Stephen juga merupakan ahli perniagaan dan penerbit akhbar. Parti Kaum Kadazan, United Nations Kadazan Organization, pimpinan Donald Stephen menentang pembentukan Malaysia dan sebaliknya memperjuangkan kemerdekaan secara terasing. Pada peringkat awal, ramai rakyat Borneo Utara yang sangsi terhadap gagasan Malaysia, terutama parti-parti yang mewakili penduduk bukan Islam. Namun begitu, pada lewat tahun 1962 hingga 1963, sebahagian besar penduduk telah berubah fikiran menerima penerangan tentang faedah-faedah utama serta jaminan tentang kesangsian dan salah faham tentang kepentingan ekonomi serta politik yang akan dinikmati penduduk. Pengerusi ANKO Donald Stephen yang dahulunya menentang gagasan Malaysia telah memberi sokongan yang kuat dan memujuk masyarakat Kadazan untuk menerima pembentukan Malaysia. Seterusnya adalah beliau pernah menjadi pengerusi jawatan kuasa Perundingan Perpaduan Malaysia atau lebih dikenali sebagai MSCC pada tahun 1961. Persatuan Parlimen Commonwealth Cawangan Tanah Melayu dan Borneo di Singapura pada Julai 1961. Jawatan kuasa ini ditubuhkan hasil tindakan Persatuan Parlimen Commonwealth PPK yang dibentuk pada pertengahan tahun 1961. Apabila didapati pemimpin-pemimpin Sabah dan Sarawak menunjukkan kesangsian mereka terhadap pembentukan Malaysia. Dalam persidangan PPK di Singapura, keterangan lanjut telah diberi mengurangkan salah faham tentang konsep Malaysia dan akhirnya semua pemimpin bakal anggota Malaysia bersetuju membentuk Jawatan Kuasa Perundingan Perpaduan Malaysia. Jawatan Kuasa Perundingan Perpaduan Malaysia dipengerusikan oleh Donald Stephen dari Sabah. Tujuan utama penubuhan MSCC ini ialah untuk melanjutkan penjelasan-penjelasan dan perbincangan-perbincangan mengenai konsep Malaysia. Jawatan Kuasa ini mempunyai tugas memberi penjelasan kepada rakyat dan mengumpul pendapat rakyat mengenai pembentukan Malaysia. Jawatan Kuasa ini merupakan sebuah jawatan kuasa yang penting karena ahlinya mempunyai kedudukan yang tinggi dalam negara masing-masing. Jawatan Kuasa ini juga dianggotai oleh wakil-wakil dari Tanah Melayu, Singapura, Sabah dan Sarawak, dan Brunei. Mereka mengadakan beberapa rundingan dan perbincangan yang melibatkan pemimpin Tanah Melayu, Singapura, Sabah dan Sarawak untuk memberikan penjelasan lanjut tentang gagasan Malaysia. Seterusnya adalah beliau turut serta dalam menandatangani Memorandum Malaysia dan 20 perkara yang ada di Sabah. Memorandum Malaysia telah ditandatangani oleh ketua-ketua perwakilan persidangan MSCC di Singapura. Antara ketua-ketua perwakilan yang turut hadir ke upacara menandatangani Memorandum Malaysia ialah Datu Mustafa bin Harun dari Sabah, Datu Setia Pengiran Ali bin Pengiran Haji Muhammad Daud dari Brunei, Yeo Cheng Hoi dari Sarawak, Muhammad Kir Johari dari Tanah Melayu dan Lee Kuan Yew dari Singapura. Donald Stephen yang berperanan sebagai wakil pengerusi JPPM dari Sabah dan turut menandatangani Memorandum Malaysia. Berikut merupakan isi kandungan Memorandum Malaysia yang ditandatangani oleh ketua-ketua perwakilan MSCC ialah Perlembagaan Persatuan Tanah Melayu menjadi asas Perlembagaan Malaysia, Kerajaan Persekutuan Berkuasa dalam Hubungan Luar, Pertahanan dan Keselamatan, Islam agama rasmi tetapi rakyat mempunyai hak kebebasan beragama, Bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi tetapi bahasa lain masih boleh digunakan, hak keistimewaan orang Melayu dan penduduk pribumi Sabah dan Sarawak dijamin dan terpelihara, serta perwakilan parlimen berasaskan jumlah penduduk dan jumlah luas suatu kawasan. Seterusnya adalah beliau pernah turut serta dalam jawatan kuasa antara kerajaan atau dalam singkatannya adalah IGC. Jawatan Kuasa Antara Kerajaan, IGC atau Intergovernment Committee.
Tugas jawatan kuasa ini ialah untuk mengadakan rundingan tentang perlembagaan dan menyediakan peruntukan bagi menjaga kepentingan negeri-negeri Borneo. Jawatan kuasa yang dianggotai oleh semua negeri anggota itu bertujuan untuk merancang bentuk negara yang akan lahir nanti. Objektif khusus IGC adalah bagi merangkap perlembagaan Malaysia dan menangani isu-isu tertentu bagi memastikan hak dan kepentingan penduduk Sabah dan Sarawak dilindungi. IGC ini dipengerusikan oleh Lord Lansdowne. Anggota-anggota yang lain terdiri pada Tun Abdul Razak, Donald Stephen, Abang Haji Mustafa, Temenggung juga, dan seorang wakil Britain serta seorang lagi wakil PPM. Jawatan kuasa antara kerajaan mengkaji segala butir-butir pendapat-pendapat dan syor-syor mengenai Malaysia dan kemudiannya membuat pindaan-pindaan dalam perlembagaan Malaysia. Sebagai Suruhanjaya rasmi, ia merupakan badan yang lebih otoritatif. Oke, seterusnya saya akan mengupas sedikit mengenai tragedi yang telah meragut nyawa beliau serta rakan-rakannya yang lain. Di mana tragedi ini berlaku pada tahun 1976, yaitu 6 Jun, dan tragedi ini dikenali sebagai tragedi Double Six. Tragedi Double Six merupakan nahas kapal terbang yang berlaku pada 6 Jun 1976 di kota Kinabalu, Malaysia. Kapal terbang yang dikendalikan oleh Sabah Air yang datang dari Labuan telah terhempas di daerah Sembulan ketika hendak menghampiri lapangan terbang antarabangsa kota Kinabalu. Nahas membunuh semua orang di atas kapal penerbangan termasuk Tun Fuad Stephen, yaitu Ketua Menteri Sabah pada masa itu. Penumpang lain pada penerbangan tersebut yaitu Datuk Saleh Sulong, Datuk Peter Majuntin, Chong Tien Voon dan penolong menteri yaitu Darius Binian. Turut terkorban adalah Setiausaha Kementerian Kewangan Sabah yaitu Datuk Wahid Peter Andau, Pengarah Unit Perancang Ekonomi Sabah Dr. Syed Hussein Wafa, Ishak Atan yaitu Setiausaha Sulit kepada Tengku Razaleigh Hamzah, Koperal Syed Muhammad yaitu pengawal pribadi kepada Tun Fuad Stephen, dan Kapten Gandhi Nathan yaitu juru terbang pesawat serta anak sulung Tun Fuad Johari Stephen. Punca di sebalik kemalangan itu masih tidak diketahui. Sejurus selepas kemalangan, terdapat dakwaan perbuatan khianat kerana keadaan politik yang tidak menentu pada masa itu. Kerajaan Australia telah menghantar 4 pasukan penyiasat bagi membantu mencari puncak kemalangan tersebut. Terdapat juga spekulasi yang menganggap bahwa kegagalan teknikal dan lebihan muatan merupakan faktor utama yang telah menyebabkan kemalangan itu berlaku. Namun, puncak sebenar bagi kemalangan itu masih belum diketahui sehingga sekarang, dan laporan asal mengenai kejadian itu masih diklasifikasikan. Pada sebelah petang berikutan kemalangan itu, timbalan Ketua Menteri yaitu Haris Saleh telah mengangkat sumpah sebagai Ketua Menteri Sabah yang baru.